Lagi dua tempat eh. Untuk tu tamatkan level malam. Ikut lah. Eh, lupa laju. Go Jax weh. Haji Zuki pakai stream malam mak. Kami laju punya. Potato mine tu. Oh ya. Okay. Marah. Eh, potato heal. Oh no. Cepat. Tu Michael Jackson. Dua pula Michael Jacksonnya. Cepat jump shroom. Ah, okay. Nice. Oh, ni nak hancur. Cuba dengan tonight dengan ice. Tak ada ice. Ice tak ada. Nah, ambil lah. Nice. Aja. Oh, man. Eh, brah. I forgot. Mantap. Tak, tiga hilang. I mess up tak lah. Eh, bang, cuba gabung tanaman hijau tiga kali. Kau suruh saya gabung benda ni tak ada, woi. Faham. Oh, dah main dah sini lagi, okay. Strategi saya bawa benda ni ke sini. Rasa damage sama macam tu, woi. Try. Sabar, ikut timing. Ah, betul. Oh, mate, emak awal ni. Okay, dapat apa? Tolak. Nampu, okay. Oh, man. 1v1. Yang keras, yang keras. Ni siapa? Bro on the wrong team. Wah, keras ni. Bahaya keras ni. Memang keras. Oh, jumpa. Ni jiding. Oh, siapa? Kolam. Nampak apa? Tadi lah. Ui. Eh, miss. Okay, ni fusion dapat apa? Lem. Apa function? Bang, cuba gabung tonak api dengan tonak ais. Boleh? Masa belum kena unlock kan nak gabung dulu tu. Ais, gabung. Tak boleh, kena unlock. Penerang eh, dia ejek penerang. Saya cuba hadiah kat lain tanpa dia lipat. Tengok, plan apa boleh dapat. Ada, sekejap boleh. Bukan tadi, okay. Biar je lah. Ada. Memang dapat chili bomb eh. Oh. Oh man. Okay, dapat apa? Ice. Ui, nice. Sekejap, laju. Dia laju sangat. Laju je kau. Oh, dah final lah. Okay. Oi, at. So far so good. Oh, dapat split P. Nice. Oh yes. Yeah, dapat ni. Oh my god. Ah, sudah ni. Apa power? Tengok campuran apa. Oi, ngam. Tuh lah, dapat satu pun. Lepas dapat. Oh, habis lah. Kalau final. Oh, I forgot what this. Eh, ramai. Berapa pasal? Okay, habis lah. Sekali hit je. One shot je. Okay, baik pun GG. Baru main. Wah. Main it. Halo bang, halo Aspi Robby. Abang tinggal dekat mana? Tinggal dekat rumah. Lokasi rumah ialah 105 batu Y koordinat negatif 0. Itu Minecraft punya koordinat. Rumah Minecraft. Wih, bintang. Ding ding ding. Heal. Dah sampai. Selamat pagi. Tak letak tak bah. Tak letak. Eh. Dun dulu. Oh, berfek 2. Dah datang. Dah datang. Oh, sudah dua rupanya. Apa ni? Okay, final wave. GG. Okay, bismillah. Okay, tu dekat. Okay dah. Campur. Wuih. Aduh. Ada lagi. But not so fast. Ada backup. Wah. Alah. No. Babat. Memazi. Eh, babat lagi tu. Amin. Amin. Alah, pakai ya. Macam. Hey. Wait. ID. Cepat. ID. Tamat. Tamat.
Alah apa ni. Okay, tengok winner, tengok sikit. Berapa hit je? Pop-pop dan boom, janam. Tak lah, jadi meletup kan. Dari you cari bom. Ais pun nak bagi. Defensive OP. Let's go. Ya, cepat. Dia Michael Jackson tu, bit awak. Ya, okay lah. Oh, okay, GG. Jom main, boy. Ya, ya, ya. Oi mak, macam ni, siap. Oh mak, cari jen. Lagi sangat, okay. Nice, okay. Cepat, cepat, cepat. Oh, wait, oh man, okay. Mak. Okay, that's not good. That's not good. Eh, ni kat apa ni? Sampai dia dolphin robot ni. Bahaya, bahaya, bahaya. Bahaya tu bahaya. Ah, dah datang lah. Ni, siapa ni? Okay lah. Eh yo. Tak tak, ni tembok lepas ni pelik tu. Oh, ni wave ketiga. Bintang. Biasa je kan, tak jadi. Macam kalah eh. Macam petik kan, ambil gelakan. Tiba-tiba kaya dia, dia keluar ni, semua lane ada good gargantua. Ui, lag. Lagging. Okay. What the hell? What the hell, man? Oh. Okay. Tembak dia. Bunuh dia. Eh, lepas dah. Woi, jap jap. Hey, main dulu sekejap. Hey yo. That's it. Dia my face. Dah menang. Kucing. Yay. Kucing macam apa? Oh, mesti macam boleh lipat eh. Ha, ya. Tali fusion. Ni dia. Kucing ni tali fusion. Ada. Ah, rasa ada cuma kena hadiah ke? Oh ni yang orang cakap tu nak campur tu api dengan tu. Ada atuk pula. Tak apa, cerita main telefon ni tak guna pula. Oh man. Oh dah. Hey. Oh ada, ada tu punya. I see. Huh? Eh selepas main dulu. Eh baca. Ay tak sempat berah. Sempat. Saya juga sekali hit. Oh, tak juga. Dah squash lah. Hop. Oh. Oh. Oh, man. Oh, man. Oh, man. Ini semua tak adil. Ini semua tak adil. Oh, no. Gaglimpi lah. Memang kena upgrade. Lepas. Line kedua. Atok dua orang. Alah, memang. Tak adil. Ini dah memang dah hancur lah. Ha? Oh. Gagal fokal atok lah. Oh banyak wey. Eh yo. Mak kuat atuk pun sekejap makan. Ale. Oh. Eh. Memang. Eh. Atuk di atas. Wah, jap. Okey, jap. Jumpa. Jumpa menyelamat. Oh, jatuh. Oh, tak sempat makan. Bahaya. Satu hilang. Uish, nice. Satu je hilang. Mama, kita dah lambat. Mantap. Let's go. Jangan ni ya. Okay. Oh, wait lah. Nice. Okay. So, kena takut dengan Michael Jackson dengan atuk. Kau jujur combine habis lah. Oh, dah malam.